Lebih 300,000 pengunjung hadir di Karnival Jom Heboh Pulau Pinang di Pekarangan Stadium Negeri Batu Kawan yang berlangsung selama 3 hari dan berakhir pada 29 September. Malah jumlah pengunjung kereruai The New Straits Times Press Malaysia Berhad NSTP yang menempatkan Pet Zootopia dan pencarian wartawan cilik turut melepasi sasaran. Pengurus Pembangunan Perniagaan dan Projek Khas NSTP Tengku Kaifi Mirza Tuan Cirit at Tengku Hamzah berkata reruai itu mencatatkan kunjungan seramai 3,000 pengunjung sepanjang tempoh 3 hari. Beliau berkata aktiviti menarik dan diserikan lagi kunjungan artis jemputan termasuk jelajah anugerah bintang popular berita harian menyebabkan reruai berkenaan diserbu pengunjung. Antara aktiviti lain yang dijalankan di reruai NSTP ialah flash mob, acara delongan dan pemberian cenderahati secara percuma oleh penaja seperti Nestle, Yakult dan Julius. Turut mendapat sambutan pemberian 1 kg gula oleh Central Sugars Refinery Sendirian Berhad kepada pengunjung di reruai berkenaan. NSTP turut memberi sebanyak 3,000 naskah akhbar The New Straits Times, Berita Harian dan Harian Metro kepada pengunjung selain novel tempatan.